tilam anda mungkin menjadi ancaman kepada kesihatan. Anda tidur di atas tilam anda setiap malam, maka penting untuk anda tahu mengapa ia boleh menjadi ancaman kepada kesihatan anda. Berikut adalah sebabnya. Manusia menghasilkan sehingga 100 liter air peluh setahun di atas katil. Jumlah tersebut tidak termasuk cecair tubuh lain, air liur, muntah, air kencing dan lain-lain. Tubuh anda menggugurkan kira-kira 500 juta sel kulit setiap hari. Tumpahan cecair atau sisa makanan boleh meresap ke dalam tilam, menyebabkan kesan kotoran dan kerosakan kepada tilam anda. Apakah yang terselindung di sebalik tilam anda? Kesan lembapan akibat tumpahan, air peluh bersama haba tubuh serta sel kulit mati yang terkumpul menjadi tempat ideal bagi allergen dan bakteria yang tidak diingini membiak. Hama dan allergen. Kulit mati menjadi makanan buat hama yang kelaparan. Haiwan seni ini serta bahan buangannya menyebabkan alahan atau asma. Kajian Ohio State University menganggarkan 100,000 ke 10 juta hama tersembunyi di sebalik tilam anda. Kulapuk, bakteria dan kuman. Persekitaran yang lembap menjurus kepada pembiakan kulapuk, bakteria dan kuman yang berbahaya kepada kesihatan. Sudah pasti anda tidak mahu tilam anda menjadi ancaman terhadap kesihatan anda. Untuk kebersihan terbaik dan untuk melindungi kesihatan anda sekeluarga, dapatkan pelindung tilam premium Wilora. Ia melindungi tilam anda daripada risiko tumpahan, peluh dan cecair tubuh lain yang meresap ke dalam tilam anda. Ia melindungi tilam anda daripada kulapuk, kulat, bakteria, allergen dan hama. Ia menolong untuk melanjutkan jangka hayat tilam anda. Mudah digunakan dan mudah dicuci, hanya tanggalkan daripada tilam dan masukkan ke dalam mesin basuh. Dengan pelindung tilam premium Wilora, kini anda boleh nikmati tidur yang merehatkan tanpa kerisauan. Anda berhak mendapatkan rehat dan kesihatan yang baik. Layari www.zulian.com.my dan dapatkan sekarang.